Deputy Prime Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin urged the newly elected leaders of the MIC to close ranks and work hard to regain the support of the Indian community. He said it was important for the new party leadership to cooperate and ensure that the Barisan Nasional managed to secure a strong victory in the general election. Ini adalah keputusan yang telah dibuat oleh perwakilan dalam serangan MIC. Jadi sebagaimana biasa, keputusan telah dibuat, maknanya semua pihak akan menerima keputusan itu. Kita mengharapkan supaya bagaimana yang telah disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Sri Perdana Menteri dalam masa ucapan peresmian dan pamer beliau. Apa yang penting sekarang inilah betapa barisan pimpinan yang sudah terpilih akan bekerja keras untuk nak mengembalikan sokongan masyarakat India kepada Barisan Nasional. Itu dalam ucapan Presiden Perdana Menteri semalam itu jelas. Dan oleh sebab itu, sepatutnya barisan yang ada ini mempunyai tanggungjawab bagi saya ialah untuk memperkukuhkan kepimpinan dalam MIC. Biasanya kita sebut winners don't take all, yang menang tak menang semua, yang kalah tak kalah semua dalam soal politik seperti dalam parti kita. Kita nak supaya semua pihak boleh membantu bekerjasama. To a question whether the Prime Minister's advice had not reached the delegates based on the victory of candidates aligned to MIC President Dato' Sri S. Samivelu, Muhyiddin said it was more important now for the new leadership to make the necessary changes to its approach to the Indian community. Yang amat mustahak ialah bagaimana kita boleh meyakinkan kepada masyarakat kita bahawa parti kita ini adalah parti yang akan memperjuangkan nasib mereka. Parti ini parti yang bersedia untuk berkorban bagi membela orang-orang India. Dan bagaimana yang disebut oleh Perdana Menteri semalam, kita yang penting bukan saja kemenangan dalam parti, tapi kemenangan dalam pilihan raya dan sokongan daripada rakyat, baik pengundi Melayu, Cina, India, kepada pemimpin PN itu adalah amat penting sekarang. Jadi saya berharap pimpinan yang sudah terpilih daripada kalangan MIC akan memberi perhatian yang serius kepada saranan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. He was speaking to reporters after visiting the Shah Alam Pasar Tani Sunday. Nur Azizah Abdul Rahman, The Star, Malaysia.